Pengerusi DAP Lin Guan-en mengifatkan kenyataan Ahli Parlimen Seputih Teresa Kok tiada unsur 3R iaitu agama, kaum dan raja, sebaliknya sekadar penerangan sebagai seorang wakil rakyat, bukan Islam. Justeru Ahli Parlimen bagan itu meminta semua pihak bertenang dan menyerahkan kepada pihak polis Diraja Malaysia PDRM untuk menjalankan siasatan. Beliau kata selepas hadir di hadapan Bukit Aman bersama sekumpulan Ahli Parlimen dan penyokong DAP. Beliau turut mengarahkan badan guaman DAP yang diketuai oleh Shah Rezan Johan dan Ram Kabar Singh melakukan pembelaan terhadap dalam isu ini. Parti DAP telah membuat satu pendirian yang jelas bahawa YB Teresa Kok tidak bersalah. Beliau hanya menjalankan tugas sebagai seorang ahli parlimen untuk meluahkan pandangan dan juga kebimbangan yang dilahirkan oleh pelbagai pihak termasuk pengundi-pengundi ini. Atas dasar itu, Setiausaha Agong DAP, Sara Lok Siu Fok, telah mengarahkan badan guaman DAP yang dipimpin oleh Yang Berhormat Ram Kapal dan Yang Berhormat Shah Rezan untuk memastikan bahawa Yang Berhormat Teresa Kok dapat pembelaan yang sepenuhnya. Kami sekali lagi menegaskan bahawa YB Teresa Kok hanya menjalankan tugas sebagai seorang ahli parlimen, tidak membuat apa-apa yang salah. Kami akan serah kepada polis untuk menjalankan siasatan dan kami harap bahawa semua pihak menangani perkara ini dengan tenang dan profesional supaya dapat tahu masalah dan perasaan kurang senang hati oleh masyarakat Malaysia. Ini bukanlah perkara 3R seperti yang dituduh oleh pihak tertentu. Kerana daripada segala lapisan rakyat, sama ada daripada golongan Islam atau bukan Islam, pun telah menyampaikan pandangan mereka. Kita harap biarlah diuruskan secara profesional.